Assalamualaikum. Hari ni Mateh nak goreng pisang lemak manis. Tahu tak pisang lemak manis boleh digoreng dan sedap rasanya. Ha, tengok Mateh goreng nanti. Ha. Mateh nak bancuh tepung goreng pisang. Mateh tak guna kapur je. Cara mudah je, cara orang tua je. Ni tepung gandum. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit garam. Garam sikit. Sedang boleh lah. Ini kunyit. Biar dia kuning sikit. Dan Mateh cuma campur minyak panas ni, Mati bawa minyak panas kat ni. Itu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tu? Kita bancuh sahaja dengan air. Jangan pekat dan jangan cair sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita bancuh. Bila tepung dah sebati, dah kental dah, dah boleh digoreng. Kupas pisang pula. Kita kupas sebiji-sebiji. Sebiji-sebiji untuk tu. Sebiji-sebiji digoreng. Sebiji-sebiji. Kita goreng pula. Kita goreng. Alhamdulillah, bila minyak dah panas, kita goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, goreng satu-satu. Bila dah garing, bolehlah kita angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alhamdulillah. Inilah dia pisang manis, goreng pisang lemak manis.